Di tapui. Wah. Ah, tapui. Ada tapui itu ras. Main selamat. Oke. Selamat. Oke. Okay. Host. Selamat host. Ponian bagi jentra nino nino kah? Oke sudah. Siram lah, bah selamat tadi. Bah. Oh di po lembu po. Di po dari sop. Bah bah, ngai selamat tadi nusu. Oke. Selamat na. Selamat no. Mbak, mai po. Mbak. Sapi bolo. Neno, neno. Oke. Okay. Siram mo. Tapoy. Oke, okay. Sudah. Oke. Okay. Rescue. Nupo, nupo, nupo. Gim po. Di lion ya. Dia di lion. Mbak. Di. Mus mau itika. Ba. Oke. Selamat tadi. Ya. Oke, sudah. Selamat deh. Oh, rukut. Kerita selamatan. Nino. Ah, mai. Mana? Nino, Nino, Nino. Oke, jaya. Oke. Okay. Bobo. Oke, okay, tupai di leader di. Ya ada. Tupai di. Prihat pada bomba di. Bomba. Neno, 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 Neno. Mulai di play station, guys. Play station. Apa? Menyelamat po. Apa ni? Akan lupa itu boleh mati gangat. Ba, selamatan deh gangat. Agama. Ah. Siram deh gangat deh. Siram deh gangat. Oke. Okay. Bye bye pada gangat. Bye bye. Oke okay, sudah. Nah tadi ini. Wowon. Oh siapa bu? Ini tiga ngaki ini tongka. Astaga bakadi gangat tak wodi. Begini lah kalau anak-anak staring. Segala macam ada di ruang tamu. Bye gangat. Nah. Ini dorong bikin off-road deh, bikin gravel punya jalan.